I see movement. APC. Forward. Left. Forward. I've got a visual. Helicopter. Half forward. Click. Bearing 255. Stop. MRAP. Southwest. Contact. MRAP, 300 meters, bearing 195.
Helicopter, 100 no. meters. Backward. Right. MRAP, 200 meters. Tank, 200 meters, front. Forward. Left, stop. Left. MRAP, forward, APC, left. 200 meters, right. Left. Right. Right. Forward. I see movement. Spec ops. Right.
Forward. Right. Forward. Right. Right. Forward. Right. Stop.
Tank, 200 meters, front.